Salam sejahtera semua, saya Latif Hutan. Hari ini saya akan mengajar macam mana untuk menghasilkan puzzle IQ ini. Sebelum kita mulakan, kita kena menyediakan bahan-bahan seperti berikut.
Jadi, ini merupakan puzzle IQ yang diperkenalkan oleh saya. Puzzle IQ ini boleh digunakan dalam seinteraksi bagi menarik perhatian murid. Selain itu, guru juga boleh menukar gambar ini kepada gambar dan perkataan. Contoh, gambar rumah di atas dan perkataan rumah di bawah. Akhir sekali, harap BBM ini dapat memanfaatkan semua. Kalau suka video ini, boleh tekan like dan subscribe. Sila komen di bawah jika ada apa BBM yang nak saya buat. Sekian, terima kasih.